Okay, saya akan sharekan saya punya slide. Okay, so hari ini kita akan belajar tajuk baru iaitu struktur kod arahan. Minggu lepas kita dah belajar yang N, O, N, O macam mana awak guna pernyataan SQL semuanya. Okay, So hari ini kita akan belajar tajuk baru adalah struktur kod arahan. Okey, saya nak seorang tolong bacakan struktur kod arahan. Boleh volunteer ataupun macam mana? Volunteer lah. Tak payah saya panggil nama. Struktur kod arahan. Seorang nak suara yang fresh. Meh cepat, volunteer. Buku teks, muka surat 167. Tak volunteer, panggil nama. Kishan? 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 Are you there, Kishan? Kishan? Yes, alright, good. Kishan, could you help me to read this one? So, tu kot arahan... Only one paragraph. Also can. All right. Just want to hear your voice. Kishan, please. On your mic. Okay, go on. dalam kehidupan Ayuh. seharian suatu masalah okay. harus dianalisis, dikenal pasti dan dibahagikan kepada beberapa sebab masalah melalui uh -huh. proses bergayaan supaya masalah tersebut bukan sahaja kelihatan kurang tapi tidak perlu bagi setiap satu masalah suatu algoritma khusus boleh dihasilkan. Gabungan kesemua algoritma yang dihasilkan akan mampu menyelesaikan masalah asal tersebut. Okay, good. Thank you very much. Okay. So kat dalam kehidupan seharian kita aa uh, everything apa yang ada kat keliling kita tu ada masalah. So which is kita kena settlekan. If not then dia akan bertambah-tambah lagi and then Uh, if you not, uh, uh, apa tak ada Skill untuk you solve you punya Problem so um, Then you tak akan ada Solution lah so dia akan ada tambah Lagi-tambah lagi then you akan stress Depression. Okay so Pembangunan atau cara dilakukan dengan Cara yang sama so macam Gitu juga konsep untuk coding Coding dia ada pengatur Syarat dia bagikan kepada tugas utama Dan beberapa tugas kecil so dia ada Main task dengan sub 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 means tugas-tugas ke, kecil kategori kategori kan so which is yang I ada ajar uh, untuk tingkatan satu bila kita ada satu masalah besar and then kita akan apa kita akan buat leraian teknik leraian leraian means kita akan pecah-pecahkan uh, pada masalah yang kecil and then selepas teknik leraian kita ada teknik pattern recognition which is kita kena patternkan ikut kategori ataupun tugas So dalam struktur kod arahan ini, you kena bahagikan tugas-tugas kecil supaya algoritma dapat dibina sebab tu kita belajar dalam fasa pengekodan uh, don't confuse perkataan pengekodan pengekodan which is benda ni adalah coding coding yang you buat atur cara tu so dalam uh, fasa coding tu algoritma bagi tugas utama diterjemahkan kepada atur cara utama dan algoritma setiap tugas diterjemahkan kepada sub atur cara means dia ada main main punya algoritma dan dia ada uh, sub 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 bawah dia sub means kategori kecil kategori kecil Okay uh, for example dalam dalam sekolah dia ada ada pengetua and then pengetua tu dia akan uh, bahagikan kepada ada cikgu bahasa inggeris, ada cikgu matematik ada cikgu asas sains komputer ada cikgu uh, biologi so itu ada sub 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 tugas tertentu but the main is pengetua tu yang Handle, handle, alright So, uh, sama konsep dengan uh, Main, uh, main atur cara, atur cara utama And then dia ada sub-sub main dia yang bawah dia So, hari ni kita belajar fungsi function dan prosedur dalam atur cara Okay, um, ini kita kena fokus sikit eh sebab Ini a little bit confused function and atur cara So, uh, better you um, dengar dan faham betul-betul, kalau tak faham bagi tahu saya saya ulang balik semula lagi apa yang you tak faham so pada hari ni saya akan cuba terangkan fungsi atau cara function dan procedure function sesuai digunakan bagi sub tugas yang perlu mengulangkan satu nilai selepas tugas itu diselesaikan means you dekat program komputer you are the main program and then you nak paskan satu tugas so tugas tu dia Buat sub satu cara tu buat But uh, lepas dia dah buat tu dia akan return Kasih satu nilai kepada you Contoh tugasnya apa dia Contoh tugas dia tambah and then bila operasi sub satu cara tu tambah dia akan Kasih nilai jawapan So itulah maksud satu nilai akan dipulangkan So dia return, return nilai untuk function Okey, contoh kat sini sebagai contoh dalam permainan yang melibatkan pembelian which is kalau you main game, you beli apa-apa and then after you dah beli semua-semuanya, you akan nampak balance duit you akan berkurangan. So ada proses penolakan daripada baki, baki uh, duit you kat dalam game tu. Okey. So sebab tu digunakan function digunakan bagi proses pengiraan. So kalau ada proses pengiraan, calculate ke ada ada Guna duit, ada guna markah, ada guna skor, ada guna uh, nilai angka So everything yang gunakan pengiraan itu adalah function Because of function sesuai digunakan untuk proses pengiraan Dan kod yang sama tidak perlu ditulis setiap kali Contohnya kalau you tak buat function, you kena buat Uh, banyak coding panjang. Coding, coding you akan jadi panjang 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 sebabnya Nak tambah kena buat lagi atu cara ni. Lepas tu tiba-tiba uh, dia dapat uh, dia nak beli barang And then atu cara tu kena buat lagi. Lepas tu dia nak beli barang yang kedua dia nak kena buat lagi atu cara So it, Tak mau panjang panjang macam itu coding you So Bila dalam game coding you dia spesifik untuk Beli barang. So dia ada satu coding function untuk beli barang And then kalau dia nak uh, kalau uh, user tu nak beli barang and then dia akan panggil function tu dia akan gunakan uh, proses kat situ kira and then dia akan return bagi nilai kepada uh, user tu okey so ini dia contoh menunjukkan paparan aplikasi Android My Stim Village kat mana ni ini game eh game eh permainan permainan So ini game ni dia apa ni dia ada baki sedia ada ialah 220 okey so dia ada coin ting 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 220. And then you ada 220, 220 and then you nak beli apa? You pemain pilih untuk membeli item. Okay, you tengok sini 300. Okay, tak cukup duit lah. Tak payah beli ni lah. Okay, so yang ini uh, 300 pun tak cukup. Ni pun berapa? Ini 3,000 lagi lah tak cukup. So, you nampak ada 50, 50. Maybe 200 pun you nak beli. Okay. So, nak, you nak beli, you nak beli uh, satu item kat dalam game tu. So, bila you nak beli item tu, you akan klik item tu kalau item tu cukup dengan baki you sedia ada dia akan pergi ke proceed function function mean dia akan ada penolakan so baki yang balance baki selepas pembelian adalah 20 which is 220 minus 20 sebab dia dah beli satu item and then the balance is 20 but where is the process here? Proceeding adalah kat dalam coding you means kalau you dah panggil sini, you dah klik uh, item ni and then dia akan pergi ke satu coding you imagine eh dia akan pergi ke satu coding and then coding function tu dia kira hmm baki sedia ada and then tolak dengan apa yang dia klik pilih tu. And then the balance is 20 and then dia the return pada you paparkan pada you balance is 20. Ting, duit, duit dah habis dah tinggal 20 but you dapat item. So item baru tu ada kat dalam uh, you punya uh, ni lah game you. So ini adalah simulasi bagi coding function. Maksudnya dia sub atau cara yang memulangkan nilai. Dia bagi return nilai, return value once dah buat satu operasi. Alright? Clear or not? Clear or not? Class. Apa yang awak uh, faham dengan function? Function tu adalah satu sub atau cara satu uh, sub atau cara yang mana dia ada proses pengiraan untuk calculate everything whatever you nak kira apa-apa coin ke apa ke score ke but at the end dia akan return the value okay so dia akan return value So dia ada proses di situ and then return value and then dia kalau orang, kalau atur cara main panggil tolong kira ni, dia kira and then dia bagi pulangkan. Okay, inilah balance dia. This is the output here. So itu adalah function clear or not for the function class okay class tak? function clear good everyone clear or not everyone clear or not the function all right okay if not i i will explain again just inform me you whether you clear or not all right so good Ah, uh, paham clear all right So, kalau saya sebut ada mengulangkan nilai, ada return, ada return kembali, kembali return. So itu adalah function. Okay, kita pergi kepada yang kedua, procedure. Itu function tadi. Ini procedure. Procedure disesuai digunakan dalam situasi di mana satu tugas perlu dilaksanakan. You have to do the task. juga, Sama juga. Mean uh, berulang-ulang kali juga. Sama macam, uh, sama macam function which is bunuh ulang kali kalau dia nak beli barang banyak-banyak kali so kena panggil itu saja dia punya function but for the procedure tanpa pemulangan ni okay highlightkan di situ tanpa pemulangan nilai maksudnya tak ada return tak ada nilai tak ada proses kena buat tak ada kiri-kiri pening-pening kepala pun itu adalah procedure tanpa pemulangan nilai okay Perhatikan bahawa prosedur yang disimpan dalam butang profil, okay, dekat dalam game you ada butang profil. Profil tu ada user ID, nama you, and then you ada level, you ada point, you ada rank. Benda ni statik dekat user ID, and then dia akan update ikut level you kemudian. But when the process is going, you punya user ID is still same until you change the user ID. So that mean tak ada pengiraan untuk user ID. If you enter your user ID pia, and then dia keluar nama pia itu saja. So dia tak ada pulangkan nilai, dia tak ada panggil-panggil banyak kali for the game and then dia tak ada return apa-apa value. So this is procedure. Okay, procedure akan memaparkan tingkap yang mengandungi profil pemain. Okay, ni contoh tadi. Penggunaan sub atau cara seperti function dan procedure sesuai untuk melaksanakan tugas yang khusus atau berulang kali. So bila masa cikgu nak gunakan function dan procedure ni cikgu? Okay, so you kena gunakan bila ada, apa pelaksanaan tugas berulang-ulang kali. So kalau dalam coding tak logik kalau bila kali nak beli je kena buat Programming ni, bila nak beli lagi Kena buat programming, bila nak beli ke, Nak jual ke, kena buat programming lagi So, banyak kali You nak buat programming, until when Sampai bila, so itu tak systematic So, kita cuba categorize Kepada sub, sub, sub And then, operasi coding ni Adalah untuk tambah, operasi coding ni Adalah untuk beli, untuk jual So, dia akan panggil lagi sekali Every time dia nak jual barang, nak jual item Every time dia nak panggil Untuk tambah ke apa money ke so dia akan guna satu um, satu block function ataupun procedure yang dipanggil oleh main. Alright. Satu atau cara atau dalam atau cara yang berlainan. Okay. Ini menjadikan kod arahan seluruh atau cara menjadi lebih kemas, lagi teratur, lagi sistematik, tak payah berterabur sekejap buat function, sekejap buat procedure, sekejap buat function, tambah sekejap beli pula. Tak payah. And then bersifat modular dan lebih mudah dinyah pepijat serta diselenggara. Dinyah pepijat means kalau you nak check error lagi senang nak jumpa. Berbanding dengan you type coding panjang-panjang tak tahu error kat mana dah pening kepala sendiri dah. Uh, um, tak mau macam itu. So ini lagi sistematik dan kemas dan mudah diselenggara. Mudah diselenggara means kalau ada apa-apa ke you senang handle. Maintain betul kat error dia. So penggunaan function and procedure dalam menghasilkan satu atau syarikat merupakan satu pendekatan dikuasai oleh setiap murid. So you kena gunakan function and procedure. Kemahiran ini membolehkan murid memainkan peranannya sebagai team player dalam menghasilkan atur cari yang bertaraf komersial. So kalau you game, you main game, analogy eh, you main game and then you sebagai ketua kumpulan tau, leader tau. So you leader and then you kena And tugas buat tugas sebagai leader you kena bahagi-bagikan tugas kepada you punya anak buah you. Means you punya player-player you you kena paskan ni. Okay, ini jaga contoh for the uh, football. Dia ada ini you bagi-bagi uh, defend, ini untuk yang center, ni untuk attack punya. So you kena bagi-bagikan. And then uh, every time ada arahan ke dia kena buat, dia kena buat. So itu maksud um sub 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 Okay, dalam kebanyakan bahasa pengatur caraan, function fungsi dan prosedur mempunyai persamaan dan perbezaan yang jelas dari segi takrifan dan kegunaannya. Dalam bahasa pengatur caraan, Python prosedur tidak wujud kerana prosedur dianggap sebagai implicit function. Dia tak dalam sekali, so dia tak tak payah nak mention benda tu prosedur. Tapi dalam programming yang lain, itu ada adalah prosedur. Prosedur Python tetap mengulangkan nilai nan walaupun permainan mem peranan yang sama seperti prosedur. Okay. So ini adalah function dan prosedur. Kita tengok sama-sama eh. Function. Ada dua jenis. Satu built in function, satu user defined function. Saya akan explain nanti. Okay. Function. Perlu menerima input argument. So dia nak suruh buat apa? Nak suruh tambah. So dia kena terima nilai dia. Nilai mana dulu nak kasih? Input dia apa? And then function kena pulangkan nilai. Ini yang paling penting. Kena pulangkan nilai. Sama ada nilai apa? Nombor ke aksara ke jenis data ke everything. Apa saja data type dia kena return value. Okay. Procedure pula tidak memulangkan nilai. Okey, kontra dia tidak memulang, memulangkan nilai. And then procedure ditulis oleh pengguna. Tidak semestinya terima input. Kadang-kadang you terima, kadang-kadang you just pop upkan saja. Tu procedur lah. Implicit tadi tu. Tak payah nak terima. Tapi ni kena terima input sebab nak kira. Nak ada pelaksanaan calculation kat situ. So, itu satu function procedure. Apa pesanan dia? Mempunyai nama khusus yang eksplisit berparameter atau tidak parameter Mesti ada dia punya space-space-space kan dia Ada satu blok dia sendiri Melaksanakan persamaan dia melaksanakan satu urutan arahan Bagi menyelesaikan satu tugas khusus So Kalau you nak buat so, uh, ada tugas dia, tugas dia adalah Tambah, so dia akan buat tambahlah Kalau tugas dia adalah tolak So dia akan buat lah Kalau dia dah bahagi So buatlah bahagi kat situ Boleh duniaan berulang kali dalam cara yang sama Atau berbeza sekiranya Perlu Kalau you nak panggil lagi kali Sudah lagi boleh Kalau panggil buat lagi boleh Kalau tak panggil dia akan dia ha, apa So janji dia boleh panggil Kalau dia dah ada dah silakan Tak kisahlah dari Itu adalah perbezaan function and procedure. Okay. Okay, function tadi di sini saya cakap, saya nak terangkan. Terbagi kepada dua. Satu boolean function, satu user defined. Boolean dan user defined. Satu boolean function. Function boolean tu maksudnya dalaman eh. Dalaman, dalaman, dalaman. Bukan you add. Dalaman, dalaman. Okay, function boleh dibahagikan kepada boolean function dan user defined function. Boolean adalah fungsi yang, akan. User defined adalah fungsi dihasilkan sendiri. Kedua-duanya mempunyai tugas yang sama iaitu melakukan sesuatu khusus ada special task sendiri. Boolean function adalah fungsi yang ada dalam dan disimpan dalam library bahasa pengaturan sini ada live nama pun live ni ya pandai buat sendiri sebab dia ada dalam live dia sendiri dia dah siapkan dah ready dah benda dah ada dalam, dalam live pengatur caraan. means you tak payah pandai pandai nak type type, semua siri so itu adalah function dalam module in function Code so, suruh so, untuk setiap boleh in function tidak boleh dilihat oleh pengatur cara means you tak dapat nak tengok sendiri tapi kalau you panggil dia hadir So, setiap boolean function punya nama deskriptif iaitu nama yang dapat menjelaskan tugas boolean function berkenaan. So, ia ada nama dia sendirilah. Nama boolean function tidak boleh ditukar. So boolean tidak boleh ditukar. Kalau ada uh, ni you highlight kan. Tidak boleh ditukar. Dalam pengalaman Python, fungsi input dan fungsi output adalah boolean function. Input output adalah boolean function. Okay. Bagi banyakkan bahasa pengaturan, sebelum sesuatu boolean function boleh digunakan, Nama file library di mana boolean function berkenaan disimpan dan ada nyatakan terlebih dahulu bagi bahagian sahabat tu cara. Okay, you nampak kat sini. Contoh boolean function. Dalam bahasa pengatur Sum. Sum kita dah tahu nanti. Sum bila buat macam gini, sum je dia nak total up lah tu. Dia nak kira lah tu. Dia nak tambah lah tu. Dia nak jumlahkan lah tu sum. Tu tak payah pandai-pandai nak ubah. Tak payah. Jumlah. Tak boleh. Total tak boleh. Dah letak nama sum untuk boolean function memang sum lah sampai bila Okay Max. Max tu nak bagi tahu nak tahu dia nilai keluarkan nilai maksimum. So jangan pandai-pandai ubah jadi basuh lari pula maksi mum maxium salah. So dia dah letak max kat sini. Max lah. Min minimum. Index index. Benda ini adalah boolean in function. Jangan pandai-pandai ubah sum jadi total. Total jadi jumlah, sum jadi jumlah, max jadi apa-apa semuanya. Tak boleh. Ini dia, dah ada dah. So bila gunakan benda ini dia akan dia dah faham dah tugas dia nak ini nak buat in apa. Ini nak buat apa, ini nak buat apa, ini nak buat apa, ini nak buat apa. So contoh kat sini ID murid, nama murid, bla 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 bla, BM, BI, Math Science. Markah dia eh kat sini BM Ali 87. BI 70. Math 80, Science 78. Okay ini adalah atur cara Python. Kita tengok dulu. Dua minit sama-sama. Fahamkan. Apa dia nak buat sebenarnya tu. Nanti saya cuba nak tanya awak. Awak pula terangkan. Apa atur cara ni nak buat apa? Hmm. Nampak tak? Nampak tak? Okey. Okey. Atur cara ni nak buat apa? Saya nak tanya. Lepas tu dia buat apa? Dia buat apa? Dia buat apa? Paragraf pertama buat apa? Buat apa? Buat apa? Okey. Fahamkan dulu. Dua minit saya bagi masa. Okey, boleh? Okey, saya nak tanya. Hmm Syamimi? Syamimi ada? Syamimi? No Syamimi. Okay, Syamimi boleh onkan you punya mic. Boleh Mimi on mic? Tak boleh. Pakai PC. Okay Mimi, uh, atur syariah ni untuk apa Mimi? Atur syariah ni untuk apa? Apa yang awak nampak? Awak type je. Apa yang awak nampak? Atur syariah ni untuk apa? Tak kisah. Dia, apa-apa idea you boleh. Atur syariah ni untuk apa? Siapa-siapa yang nak bagi respon atur syariah ni untuk apa pun boleh. Markah murid. Okay good. Lagi apa lagi? Siapa yang nampak lagi? tu Syarif ni untuk apa? Yang Mimi sebut tadi markah murid. Okay. Betul. Lagi? Apa lagi? Mark markah maksimum dan minimum. Markah maksimum dan minimum. Betul juga. Lagi apa lagi yang you nampak? Apa dia nak buat dekat dalam atuk Syarif ni? Hmm, markah. Lepas tu dia simpan markah murid. Lepas tu markah maksimum. Lepas tu apa lagi? Siapa nampak lagi? Dia buat apa lagi ni? Hmm. Ada nama-nama tak dekat sini? Ada nama murid tak dekat sini? Ada tak nama? Senarai nama murid dan terendah. Okay, good. Okay, perbandingan makam murid. Okay, betul. Okay. Tak ada nama murid Muhammad Faid tadi? Ada nama murid lah Faid. Ada nama murid juga kat situ tu. Jumlah makam murid. Okay, good. Betul. Okay. Pandai pun. Okay, jumlah sub-function. Okay, betul juga sub-function. Aha, markah tertinggi. Jumlah markah murid, okay. Alright, so kita tengok sama-sama. Menyimpan markah setiap murid dalam senarai. Mula-mula dia simpan dulu markah. Murid satu. Murid dua. Murid Tiga murid empat, murid lima. Tanpa dia nyatakan murid satu tu siapa, murid dua tu siapa, murid tiga tu siapa, murid empat tu siapa, tak tahu siapa-siapa pun. Tapi lepas tu dia buka satu apa um, pemboleh ubah. Pemboleh ubah nama, awak nampak dia ada tata susunan dekat sini. Tata susunan ni ada pembuka dan penutup kata. Bila tata susunan jenis nama, dia akan letak apostrofi dekat sini. Sebab itu dalamnya nilai dia adalah string. String kan ejaan apa-apa saja string. Okey, string. So bila dia letak string Ali bin Azmi adalah fokus kepada murid satu di ikut susunan dah terus sekali. Amina binti Muhammad Yusof adalah fokus kepada murid dua. Chong Yi Ling adalah fokus kepada murid tiga. Dayang Minsu fokus kepada murid empat dan Danish adalah fokus kepada murid 5. So bila dah letak pun boleh ubah nama, bolehlah kita tahu rupanya Ali yang markah 87 70 80 ni, Aminah yang markah 95 80 65 75 ni, Chong Yiling yang markah murid ketiga ni, bla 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 sampailah sampai ke murid kelima kat sini. Selepas itu Awak nampak dekat sini, dia ada menjumlahkan setiap murid. Ada kerja dia nak buat dekat situ. Dia gunakan boolean function sum. Tadi ada yang jawab juga boolean function. Okay. So, bila boolean function sum, murid satu, dia total up sekali markah 87. Tambah 70, tambah 80, tambah 78. Okay. Dapatlah masuk dalam jumlah satu. Jumlah satu tu keseluruhan markah ni. Berapa jumlah satu? Nanti kita tengok. Okey. Uh, jumlah dua sama dengan sum. Bila sum ni, sum ni, ini adalah boolean function. Tak payah nak pandai-pandai ubah jumlah. Tak payah nak pandai-pandai ubah total. Tak payah nak pandai-pandai ubah uh, markah keseluruhan. Jangan pandai-pandai ubah sebab dia boolean function. Tak boleh ubah. Cannot change. Tak boleh. So bila letak sum murid 2, dia akan total up 95 plus 80 plus 65 plus 75. So Berapa 95 bla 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 ni dapat berapa ratus ni So dia akan put in dekat dalam uh, pemboleh ubah jumlah 2 Macam gitu juga seterusnya murid 3 Murid 4, murid 5 So dia akan kira setiap satu uh, line, Markah dia semuanya ni Dia akan pergi kepada hantar kepada pemboleh ubah jumlah dia And then kedua dia buat ini, menyimpan ini, awak nampak eh, ini kategori-kategori blok-blok ni adalah sub atau cara ni, ni sub atau cara ni, ni sub atau cara pula ni, ni sub atau cara ni pula. So dia lagi sistematik dia dah buat kategori. So yang ini menyimpan jumlah markah setiap murid dalam senarai jumlah. So total up is jumlah sama dengan jumlah satu, jumlah dua, jumlah tiga, jumlah empat, jumlah lima. So dia akan paparkan jumlah markah setiap murid. So jumlah sama dengan ini contoh 200, ini contoh 280, ini contoh 300 macam gitulah dia akan paparkan. And then apa lagi fungsi yang ini nak buat ni? Ini boolean function juga ni. Boolean function buat apa? Tertinggi sama dengan max jumlah. Tertinggi paling maksimum lah. Max ni adalah boolean function yang kita tak boleh nak ubah maksimum. And then bila dia tengok dekat jumlah ni, apa siapa yang tertinggi? So dia akan keluarkan tertinggi 280 contohnya Jumlah siapa And then minimum Siapa yang paling mm, Sikit sekali makan dia contohnya 80 total lah semua-semua sumber Ataupun 120 So minimum dia akan keluarkan Minimum lah 120 letak terendah Ini letak tertinggi So senarai jumlah dihantar sebagai argument Maksudnya nilai yang you dapat tu Argument kepada function max Dan min Min minimum, mid. Fungsi, uh, fungsi, function max akan memulangkan markah tertinggi. So dia akan pulangkan markah tertinggi. Nampak tak function? Function kan pulangkan nilai. And then ini adalah boolean in function. And then dia minta, then dia kena pass. So function tu akan pulangkan nilai. So nilai dia nilai tertinggi, maximum. And then function min akan pulangkan markah terendah. So minimum. So dia akan bagi satu argument nilai pada pemboleh ubah tertinggi dan terendah. Right, tu so, ada proses Tapi you tak nampak prosesnya because of You tak buat sendiri Jalan kerja dia Tapi dia gunakan function yang built in Sedia ada punya, itu adalah built in function untuk Programming, dah ada dah Min, max, sum, tak payah nak Tambah, tak payah nak kira-kirakan Sendiri dekat sini, sum Sama dengan murid satu, tambah uh, Tambah uh, markah dua Tambah markah tiga, tambah markah empat, tak payah Okey, seterusnya aa, menggunakan sub function, ini sub juga tahu, ini semua sub tahu, sub sub sub. Sub ni a kategori kategori. Ini untuk cari indeks tadi, ini untuk cari nama murid pula. Ha. Dah tahu jumlah tertinggi tapi tak tahu siapa. Siapa student dia, siapa murid tu. So murid maka tertinggi dia akan panggil nama nama dan indeks tertinggi. Indeks tertinggi tadi, you dah ada labelkan contoh indeks tertinggi Siapa tadi yang dapat markah 200 contohnya Okay So dia akan assign siapa yang in, uh, dapat 200 tu dia adalah indeks tertinggi So kita panggil juga nama indeks tertinggi So mungkin jumpa tiba-tiba nama dia adalah Aminah, indeks tertinggi, so dia akan keluarkan Dan begitu juga untuk markah terendah Dia ambil daripada pemboleh ubah nama Nama tu nak detect daripada mana? Indeks terendah. So indeks terendah contohnya Indeks terendah tu daripada mana? Indeks terendah tu daripada jumlah indeks terendah So jumlah tu daripada mana? Bila dia dah tambah-tambah-tambahkan Markah dia yang paling rendah sekali So markah dia paling rendah dia akan dah dilabelkan sebagai indeks terendah Bila dah indeks terendah dia akan calling siapa nama tersebut Siapa yang dia assignkan tersebut So dia akan pop up nama murid tersebut And then ni adalah proses mencetak. Mencetak ni dia akan panggil pemboleh makan ni dia akan panggil yang tertinggi dan ter terendah. Murid makan tertinggi siapa murid makan tertinggi tu? Okey. Okey, so contoh Aminah mempunyai jumlah makan tertinggi iaitu 200 ataupun kat sini lagi satu siapa Ali mempunyai jumlah makan terendah iaitu uh, 100 uh, apa 90 contoh dia. So dia akan print. Ini adalah sub kategori untuk print, sub function untuk uh, mencari nama. So ada tugas masing-masing. Tak payah nak langsamkan type semua sekali dalam satu pernyataan. Tapi you kena blokkan ikut paragraph by paragraph. Okay. Ini uh, ni contoh dia ni. Chong Yilin mempunyai markah tertinggi iaitu 334. Danish channel lelaki kati gasu mempunyai markah tendai itu 276. Ini adalah output dia. Okay. Faham ke tidak? So, ini adalah satu atur cara untuk memaparkan jumlah markah tertinggi dan jumlah markah terendah. Ini adalah output dia. Okay. So kalau orang tu tanya Uh, uh, Atu Syahrir ni untuk apa? You boleh jawab je Atur Syahrir ni tu senarai nama keluarkan ni apa-apa apa-apa Tapi bila dapat output, output dia macam gini so you boleh buat kesimpulan Atu Syahrir ini adalah untuk memaparkan jumlah markah tinggi dan jumlah markah terendah Okay so ini dia punya Atu Syahrir dia Atu Syahrir yang mempunyai sub Atu Syahrir function dan procedure So ini function. Kalau dipaparkan dia baru prosedur. Tapi ini semua function ni. Ini pun dipanggil juga. Panggil tertinggi, panggil terendah. Okay. So ada soalan kat sini. Ada soalan untuk kod atau syari 4.8. Ada soalan? Tak ada. Okay good. Tak ada. Tak ada soalan. Ada nak tak clear kat mana-mana saya boleh terangkan lagi sekali kita rehat 5 minit 9:45 kita a sambung lagi dengan satu satu cara lepas tu kita habis nanti saya bagi latihan so rehat dulu 5 minit okey minum air ke apa ke semuanya Okey, semua dah ada dah. Okey, saya ada soalan dekat sini. Cikgu, saya tak berapa faham function dan procedure. Okey, saya akan terangkan lagi sekali. Okey, ada lagi soalan lagi? Kumpul dulu soalan. Um tak berapa faham function dan procedure. Okey, apa tu function, cikgu? Apa tu procedure? Yang tadi saya sebut-sebut-sebut-sebut-sebut tu, semua tu adalah kat dalam atau cara coding kat dalam coding kitian dalam coding atau cara you type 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 tu kejap bateri saya dah nak habis bateri laptop Okay so um, kitian ah, ataupun yang lain kalau tak faham dalam awak punya atau cara dia ada um, tugas nak kena buat apa atau cara tu nak buat apa atau cara tu nak buat apa atau cara ni nak buat apa dalam awak punya programming tu you kena buat arahan bagi arahan and then um, tapi biasa you bagi arahan sebelum kalau you tak gunakan function dan procedure ni you type je arahan you tak ada categorize kan you tak ada Bagikan dia satu grup, satu grup untuk uh, grup ni apa, grup ni apa, grup ni apa So itulah tugas function dan procedure Tapi function tu, grup ni khas untuk uh, Apa sahaja operasi yang memulangkan nilai Ada operasi tersebut pengiraan dia Tapi grup yang lagi satu, contoh procedure Procedure dia tak pulangkan nilai Tapi semua-semua grup tu berada di dalam Atau cara dalam programming awak dalam program awak. Okay Faham tak? Apa lagi soalan? Hmm, macam tak faham ya. <laughs> mm, awak tak faham, yang mana, tak faham macam mana, Kian? Dia tak faham macam mana. Kian, ah uh, on kan dia punya mic, susahlah nak ah uh, nak nak, uh, nak tu ya. Onkan mic sekejap Boleh kasi contoh? Contoh, okey um, Contoh yang macam saya cakap tadi Awak, analogy uh, eh Awak fikir eh Satu pengurusan sekolah Okey, pengurusan sekolah tu Kita nak jadikan dia dalam pengatur caraan Kita nak transferkan satu pengurusan sekolah tu uh, Yang mana ada pengetua ada cikgu-cikgu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, sains, matematik semua cikgu-cikgu cikgu ni dia kerja bawah pengetua. Itu pengurusan sekolah. So saya bagi analogi pengurusan sekolah, ada satu ketua, main pengetua dan ada guru-guru kecil. Yang mana cikgu matematik, cikgu sains, cikgu uh, bahasa Melayu semua cikgu-cikgu cikgu bawah itu adalah sub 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 Pengetua tu adalah main Pengurusan sekolah tu adalah satu Atau cara sistem, coding besar Satu coding besar So dalam satu coding besar Dia ada, dalam satu coding besar The big program, big programming Dia ada main programming The main programming Ada sub, uh, program, sub Program, sub program Sub program, sub program So sub, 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 sub program ni Which is either one Sama ada dia adalah function, dia adalah function juga, dia adalah function dan tiba-tiba ada prosedur. So dia ada group by dia, group dia. Tapi setiap satu sub tu ada tugas. Macam cikgu, cikgu BM ajar dia bahasa Melayu je. Dia ajar bahasa Melayu. Cikgu Mat dia ajar matematik je. Cikgu sains ajar matematik sains je. Macam gitu juga dalam coding. Big the whole programming tu ada satu cara untuk kira tambah. Tambah je. Yang ini tolak, tolak je. Yang ini bahagi-bahagi je. Yang ini paparkan output print dia. Print saja. So masing-masing ada tugas. So setiap satu kategori tu itu kita panggil sub, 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 sub. Sub atau cara kecil-kecil. Sub tu atau cara kecil. The small coding. Small coding, small coding, small coding dalam big coding. Alright? Faham tak? So apa perbezaan function dan procedure? Okay, yang kian faham okay. Apa perbezaan function dan procedure? Saya cakap tadi function dia kena pulangkan nilai. So kalau ada uh, sub tu, sub tu adalah tambah ataupun sub tu adalah untuk kira markah, uh, jumlah markah paling besar ke, markah paling kecil ke. Contoh sub 1 ni markah paling besar. So dia kena pulangkan nilai kalau dia minta Okey, siapa yang makan paling besar dekat sini? Okey, yang itu dia cari. Tapi dia cari, dia ambil daripada input. Kena ada input. Kalau tak bagi input, tak dapat kira apa-apalah. Tak dapat buat apa-apalah. Macam function yang tadi saya cakap dalam game. Game tu dia ada satu sub atau cari untuk pembelian saja, Untuk buy saja. So, kalau customer, user tu nak beli something ataupun dia nak beli item, dia kena pergi dekat function sub tu. Okay, and then apa dia kena ada? Dia kena ada input, balance dia, balance duit dia, balance dia ada berapa? 200 tadi, 220. And then item apa dia nak beli? So ada proses dalam dia. Itu function, ada proses dalamnya. Mean you have to, either you want to calculate, you want to add, you want to minus, whatever whatever operation that you did dekat dalam uh, sub atau cara tu, And then you have to give the value Kasih argument, bagi return Bagi satu value, satu nilai For the main, yang ketua tadi minta Untuk kira, so dia buat Bila dia dah buat, dia bagi nilailah Dia pass nilai, dia return Return the value, return the argument, itu function eh Okay, dia yang itu function And then procedure Procedure, you just buat sahaja Tak payah pun kira-kira, tak payah pun ada operasi Tak payah pulangkan nilai Means dia paparkan sahaja Dia minta nama Alamat contoh Profile picture Paparkan sahaja View sahaja No calculation at all No operation Tak ada apa-apa No need to return the value Tak payah Procedure tak payah Function yes You kena return value Kasih maklumat Ada operasi So clear everyone Ada lagi soalan Just maklumat okay Yes. Okay. Good. So ada lagi soalan lagi? Cikgu macam mana komputer boleh kenal nama murid yang dapat tertinggi dengan uh, yang terendah? Okay kita tengok tadi tu. Macam mana komputer tu boleh kenal nama murid yang dapat tertinggi dengan yang terendah? Okay saya sharekan mula tadi screen tersebut. Okay thank you Nurin. Soal. Okay. Macam mana murid, komputer boleh kenal ni? Okey, macam mana Nurin cakap komputer boleh kenal? Okey, mula-mula. Kita yang kena type dekat dalam Python, Nurin. Kita kena type murid 1, murid 2. Kita masukkan markah ni. Kita key in siap-siap. Okey, kita key in siap-siap. Murid 1, murid 2 sampai murid 5. Selepas kita dah key in siap-siap, kita letak pemboleh ubah nama dekat sini. Nama tu kita simpan. Satu. Dua tiga, empat, lima bersesuaian ada lima orang murid. So kita sebenarnya dekat sini dah assignkan murid satu tu adalah Ali sebenarnya. Kita yang letak. Kita yang letak Nurin. Kita yang letak. Komputer tak tahu kalau kita tak letak nama ni. Komputer tak tahu. So kalau dia kita kita padam bahagian uh, bagian ni I delete this one ni, the statement ni and then dia output tak ada keluar nama Chong Yiling dengan Danish dia cuma keluar murid berapa murid, Chong Yiling murid 4 dan uh, murid 5 saja so kita yang letak nama kat sini pun boleh ubah so bila kita letak nama kita assignkan dalam tata susunan tata susunan means menyimpan maklumat berkaitan dengan ini Nama sama dengan Ali Azmi Kita assignkan dia sebagai Adalah murid yang pertama Sebab dia dah sorting siap-siap eh, Dia dah mengikut senarai markah Dia simpan dah Dia dah siap-siap Dia dah susun Aminah tu murid kedua Chong Yiling murid ketiga Kita yang letak sendiri Okay Ada soalan lagi? Siapa lagi nak soal? Soalan lagi? Tak ada eh, Lain ada lagi soalan? Ada lagi soalan? Tak ada soalan. Tak ada soalan. Hmm. Saya rasa saya uh, saya tak mau terangkan user define dululah. User define nanti uh, next class boleh tak? Nanti pening kan. Banyak lah sebab Tak tak kena terangkan. Awak nak user define sekarang ke Be uh, minggu depan dia user define? Nanti banyak-banyak nanti pening yang sekarang kena konsep dulu sebab hari ni saya cakap yang penting you ah uh, yang penting you kena faham dua benda hari ni kita belajar apa function and procedure function dan procedure dalam atur cara bukan cerita function and procedure dalam mm, dalam apa dalam apa lain-lain ke apa ke ini kita cerita programming dalam atur cara Jangan ingat awak main game tu tak ada aftercare No, you buka apa-apa apps kat dalam handphone you ni Buka whatsapp, buka instagram, buka game, buka game mobile legend Itu semua ada coding dalam situ Dan dalam coding tu pun ada function dan ada procedure Sebab apa cikgu game saya tu ada function dan procedure? Eh, game awak kan ada kira markah Game awak kan ada ranking, nombor 1, nombor 2, nombor 3 Mestilah kena ada kira-kira So bila ada kira-kira ada function gemak uh, game awak kan ada paparkan wah you are the winner ke apa mesti lah ada prosedur ada panggil ada paparan and then instagram cikgu ada coding ke yes instagram also got coding you punya follower sentiasa naik you punya you you follow orang ke follower you ke you punya post ke so every time yang need changes dekat you punya um, gadget you punya ic apa phone ke you punya uh, pc ke apps ke apa-apa ke benda tu semuanya ada coding ada pengaturcaraan komputer. Guna bahasa apa? Depends on programmer tersebut. Contoh dia nak buat Facebook guna bahasa pengaturcaraan C++ example. So dalam pengaturcaraan C++ yang dia buat untuk Facebook tu dalam tu ada sub aturcara, sub aturcara, sub aturcara. Contoh kalau you familiar dengan um, uh, in, uh, no, um, you familiar dengan Facebook example kalau dekat dalam Facebook boleh orang ada post Orang ada boleh letak gambar Orang ada boleh letak komen So setiap satu tu ada sub atau cara Atau cara untuk komen Atau cara untuk letak gambar Atau cara untuk uh, post video uh, Itu kalau tak buat atau cara sendiri-sendiri The whole program you macam rojak Berterabur tak ada apa-apa pun Sumbat semuanya and then susah you nak detect error So you kena specified by categories categories semuanya. Okay? Macam you uh, Instagram. Instagram you ada apa? Contoh Instagram you ada dekat sini Sekarang kan dah update dia punya yang story ke apa dia, dia boleh buat macam video ke apa ke. So everything yang changes dekat situ tu semuanya ada uh, sub atau cari dia sendiri. Okay? Ada soalan lagi? Ada soalan? Ini mid pun ada Programming kat dalam dia Awak cuma nampak yang senang je Made Okay, klik-klik-klik-klik-klik dah sampai Tak, dia ada sub-atur cara Untuk in-call message Dia ada sub-atur cara untuk uh, Camera function Dia ada sub-atur cara untuk microphone function Dia ada sub-atur cara untuk uh, You punya student ni Haa, berapa orang ni ha? Nampak ni saya nak screenshot dah hari ni Berapa orang ni? 45, terus so, saya teringat nak Okay Nah nak on camera ke saya seorang je on camera Ada soalan apa-apa tak? Ah, Saya nak bagi awak latihan Pukul 10 uh, 10 kan tutorial Kelas awak kan seminggu kan sekali jumpa saya Tapi seminggu jumpa saya tu uh, Terus tiga masa So minggu lepas saya dah bagi diskaun Minggu ni awak kena buat latihan Apa latihan sesuai Ah. Okey. Saya share sekejap untuk bagi awak latihan. Okey, buku teks awak, muka surat 178, muka surat 178. Okey. Cuba awak buat Ah, uh, okay, corak perbelanjaan murid sekolah di pesta buku. Okay, nampak eh. Corak perbelanjaan. Awak nampak ni. Perbelanjaan murid di sekolah di pesta buku. Anda ialah ahli jawatan kuasa penganjur pesta buku. You sebagai penganjur. Anda ditugaskan untuk mendapatkan data-data mengenai jumlah bilangan buku yang dibeli oleh murid. Jumlah eh. Jumlah-jumlah secara keseluruhan mengikut jenis bahan dan jenis bahan bacaan yang paling disukai oleh murid sekolah. So, kat sini anda ada masa untuk mengkaji situasi di atas dan leraikan masalah menyatakan tugas khas yang telah dikenal pasti. So, saya nak awak ini je. Awak, awak tulisan sahaja ni. Ini bukan buat dalam coding ke apa tahu. Ini cuma nak awak terangkan apa situasi masalah di atas. Okey. Terangkan kaji Masalah di atas adalah untuk apa-apa-apa Buat macam uh, paragraph 2-3 line dia type sikit dia Eh tulis sikit dia pun type ke apa tak kisah Okay, cuba awak nyatakan apa tugas yang dia kenal pasti Ingat tak tadi saya contoh analogi saya tadi tu uh, Sekejap, okay Ingat tak saya contoh tadi ada pengetua Pengetua bagi tugas khas kepada cikgu bahasa Melayu, bahasa Inggeris ke apa ke So cuba awak dapatkan apa tugas khas yang dia suruh buat ni tulis dia kat situ. Contoh tugas khas dia adalah uh, kira jumlah. Okey, kira jumlah bilangan buku. Okey, lagi apa lagi? Uh, mungkin tugas khas dia adalah uh, uh, jenis buku. Mengira jenis buku latihan contohlah. Okey, lepas dah buat macam gitu, cuba awak buat Menulis penyata function bagi melakukan tugas hasil kena pasti. Cuba ikut rujuk yang contoh tadi Function yang tadi Yang mana function yang tadi tu Ah, ni awak buat ikut yang rujuk ni Ah, kejap soalan saya ini awak nampak tak ni Hasil tambah Ada return Ini saya belum pulangkan function Oh ni dah Function Oh Saya tak buat lagi belak tak ajar awak lagi Badan function lah So, tak payah. Nombor 3 ni tak payah. Ni nanti kemudian dulu. So, ni je. Mengaji situasi dan menyatakan tugas khas dia. Tugas dia apa? Untuk apa? Uh, untuk mengira apa? Untuk apa? Tugas-tugas khas dia. So, dengan situasi. So, nombor 1 buat A dengan B saja Lepas tu masuk dekat dalam Google Classroom. Nanti saya open satu platform dekat Google Classroom. Nombor 3 ni belum boleh lagi sebab belum belajar lagi untuk menulis. Okay? Jelas? Ini untuk tulis-tulis je ni. Ini tak ada buat coding-coding pun. Ini tulis je apa yang you dapat. Kalau ini ada berapa tugas dia? Contoh macam tadi tu, ada a uh, kira apa? Cikgu BM, cikgu BI yang contoh macam itu ada 3, 3 awak tulis tugas dia. 1 2 3. Ha ini situasi untuk apa? Terangkan. So, buat yang latihan 4.9 1A dengan B sahaja. A dan B sahaja, muka surat 178. Sikit saja. So, sepatutnya semuanya boleh buat dan hantar. Ada soalan lain? Senang je pun. Ada soalan? Ada tak soalan? Semua dah isi attendant? Semua dah isi attendant? Kalau dah tak ada soalan dan dah isi attendant, saya... Ya, okay dah isi. Okay, saya habiskan... Uh, yang dalam petak tu tak payah buat ke petak mana uh, Petak mana uh, Kotak corak perbelanjaan tu tak payahlah awak Awak tak payah tulis-tulis ke atas tu semuanya awak tu buat jawapan je Jawapan satu A apa, jawapan satu B apa Duga tak payah menyalin kotak-kotak tu Cuma awak kena rujuk daripada kotak tu lah Duga Okay So kalau tak ada apa-apa lagi, ada soalan lagi tak? Tak ada okey tak ada soalan uh, satu masa lagi buat latihan sikit je tu lepas tu a up, uh, upload dalam Google Classroom so kita akan jumpa lagi minggu depan dengan menulis penyataan function dan procedure okey itu saja terima kasih kelas bye bye okey sama-sama okey thank you sama-sama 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 okey Sama-sama mi sắp mì ok, ki ian, bye bye, ok, pang, bye, sarah, bye, bye bye, patin, chepika, chuvil, Junbin, rồi đôi, nguvin, bye bye.